Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sihat kak? Sihat. Ni streamer. Akak ke adik? Akak, adik. Apa? Adik ke akak ni? Tak tahu. Tak tahu eh. Adik akak duduk mana? Perak. Ui, ramai orang Perak. Tadi pun orang Perak juga. Alhamdulillah lah. Setakat ni kalau termasuk awak, tak skip lah. Alhamdulillah. Eh, awak nak tak saya hadiahkan satu selawat? Awak nak dengar? Mana tahu asbab dengar selawat ni kita masuk syurga? Boleh? Boleh. Tapi boleh. Kalau awak tak selesa, awak skip je. Eh? Boleh? Boleh je. Okey, saya bacakan satu je. Sekejap je. Tak sampai seminit. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Okey, nama apa? Sedap suara. Oh ya ke? Alhamdulillah Allah bagi. Apa? Nama apa? Nama apa? D. Oh D. Oh D je eh. Oh okey. Okay. D-E-E. Oh D-E-E. Awak Insta famous eh? Hmm. Yeah? Tak adalah. Oh tak famous? Macam saya famous. Tak. Really? Haa. Awak tak kenal saya eh? Streamer? Saya top. Saya top streamer kat Malaysia. Eh tapi awak serius lah, awak tak kenal saya? Tak. Eh, maknanya saya tak famous sangat eh? Maknanya saya tak berapa nak famous? Kalau awak tak kenal. Bukan. Okay. Bukan jenis tak buka. Oh tak buka tak Facebook? Tahu. Tak buka Facebook? Eh? Tak buka no, Facebook? Okay faham. Tapi anyway, just nak bagi tahu lah yang saya ni boleh lah famous lah juga. Bukanlah nak belagak kan? Tapi boleh lah orang kenal lah. Okay, just to let you know. Tapi saya gunakan famous saya untuk agama tau. Saya gunakan famous saya ni untuk kembangkan Islam. Ah macam gitu. Ini saya punya, ini saya punya, saya punya Instagram dan juga Facebook. Ini Instagram saya dengan Facebook. Ada influence saya. Dia boleh. Ya, betul. So nanti boleh pergilah kat sini. Faham. Yang setakat ni awak buat apa? Buat belajar ke apa? Belajar lagi. Belajar kat mana? UiTM. Oh, Masya Allah. Okay. Duduk seorang ke ataupun dengan kawan-kawan? Seorang je. Oh, okay. Faham. Okay. Makan minum semua okay? Tak ada terjejas ke apa ke? Okay. Eh. Tak ada. Duduk dengan family lagi. Oh, duduk dengan family. Okey lah eh. Study kat rumah, ODL. Faham. Okey, terima kasih banyak-banyak. Semoga Allah SWT beri hidayah kepada kita insya-Allah ya. Mudah-mudahan. Terima kasih banyak. Insya-Allah. Okay.